Baik saudara, seterusnya kita ke negeri di bawah bayu antara fokus program setahun bersama kerajaan madani perlu diperluas. Perinciannya bersama rakan penyampai Rita Alusius Malik di Kota Kinabalu. Silakan Rita. Baik dia, Program Setahun Bersama Kerajaan Madani adalah titik tolak penting untuk memperkenal kerajaan perpaduan dan semua jentera agensi kerajaan untuk dikenali sebaiknya oleh rakyat. Pelaksanaannya di peringkat negeri juga perlu diperkasa dalam usaha menambah baik saluran komunikasi antara rakyat dan kerajaan. sudah tentu di bawah kerangka kerajaan perpaduan bukan semuanya mengikut apa yang diharapkan oleh intipati dan manifesto parti tetapi yang terpenting adalah kita mengkomunikasikan menyalurkan maklumat ini Menurutnya pelaksanaan program setahun bersama Kerajaan Madani adalah bagi memudahkan rakyat mendapat akses terbaik bukan sahaja terhadap bantuan yang disediakan kerajaan malah peluang ekonomi yang ada untuk meningkatkan taraf hidup masing-masing. Beliau ditemui media selepas Majlis Jamuan Petang bersama Wanita PKR Sabah di Kota Kinabalu. Program Setahun Bersama Kerajaan Madani memfokus kepada tiga komponen iaitu showcase pencapaian setahun Kerajaan Madani, perkhidmatan touch point rakyat dan inisiatif kesejahteraan rakyat. Golongan muda disaran mempelajari dan menguasai bahasa asing selain bahasa kebangsaan dan bahasa ibunda. Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Joakim Gunsala mencadangkan agar menguasai sekurang-kurangnya satu bahasa asing sama ada bahasa Jepun, Jerman, Korea atau China selain bahasa Inggeris. Menurut Datuk Joakim, penguasaan bahasa asing berkenaan dapat membantu mempelajari kecanggihan teknologi negara-negara tersebut. Beliau yang juga adun kundasang berkata demikian sempena program peningkatan ekonomi dan majlis perasmian Kelab Anak Muda Kampung Lobo Baru di Ranau. Datuk Dr. Joakim yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan memuji penganjuran program berkenaan kerana ia merupakan usaha meningkatkan ekonomi penduduk kampung dan belia kampung Lobo Baru. Saya amat berbangga sebab uh, mereka ini berfikir di luar uh, kotak ataupun outside the box bagi meningkatkan kemahiran dan juga the way forward untuk budak-budak di kampung lebu baru ini. So this is a very proactive di kalangan anak-anak muda yang kita ada di Sabah ini which should be encouraged dan memang kita akan sokong 100% aktiviti-aktiviti belia seperti ini. Beliau bangga dengan Kelab Anak Muda Kampung Lobo Baru yang terdiri lepasan graduan bersama-sama orang kampung memberi ceramah tunjuk ajar kepada anak-anak muda yang masih di bangku sekolah. Akan datang kami punya program, kami lebih utamakan kemasyarakatan amnya. Pertanian pula kami akan usahakan untuk mewujudkan pusat pertanian di Kampung Lobo Baru. Dalam majlis berasingan, Datuk Joakim turut menghadiri program jelajah keluarga PBS di kampung Kirokot, Ranau dan menyempurnakan simbolik penyerahan kunci Dewan Mini Kironas. Wakil semua orang kampung sangat berterima kasih dan bersyukur atas keperhatian kerjaan terutama di bawah pimpinan Datuk DSP Dr. Joakim Gunselam yang telah banyak membantu kami, mendengar perintihan kami. Perayaan kami yang telah setia lama. Lebih 7,000 usahawan yang berdaftar dengan Jabatan Pembangunan Perindustrian dan Penyelidikan Sabah serta bergiat aktif dalam sektor pembuatan makanan akan dibantu. Ia sebagai galakan kepada usahawan tempatan untuk mengembangkan dan mempertingkat kualiti produk mereka. Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan Datu Andi Muhammad Suradi Bandi berkata, Kementeriannya juga akan membantu 45 usahawan untuk mendapatkan skim pensijilan makanan selama tanggungjawab industri dan sijil halal tahun depan. Ia melibatkan geran RM15 juta. ringgit. Kita memberi tumpuan kepada usahawan dalam memberikan geran, uh, bantuan peralatan, mesin, pembungkusan, pendigitalan dan juga untuk mereka membantu mendapatkan sijil halal dan mesti. Kerana dua perkara ini, sijil halal dan mesti yang sememangnya sebelum ini sangat menjadi satu halang ya, untuk mereka mendapatkan dan insyaAllah tahun hadapan. Beliau ditemui media sempena Majlis Makan Malam Dewan Perniagaan Usahawan Sabah di Tawau. Menurutnya, produk industri kecil dan sederhana IKS di Sabah semakin mendapat permintaan tinggi selepas kerajaan mewujudkan usaha sama dengan pengusaha pasaraya untuk menempatkan produk tempatan di premis mereka. Ia juga berikutan inisiatif kerajaan dalam Belanjawan Negeri Sabah 2024 untuk membuka empat lagi pusat produk IKS di Sandakan, Keningau, Luyang dan Kerabakan. Para graduan perlu peka kepada perubahan semasa berilmu dan berakhlak mulia serta tidak gentar menghadapi cabaran. Ini kerana dengan sikap sedemikian golongan berkenaan mampu membina sebuah negara yang maju, berprestij dan disegani di mata dunia. Yang di pertua Negeri Tun Dr. Juhar Dato Mahirudin yang juga Chancellor Universiti Malaysia Sabah (UMS) berucap sempena Convocation UMS ke 25 di Kota Kinabalu. Dalam pada itu Tun Juhar mengajak rakyat negeri ini tanpa mengira etnik, agama dan budaya terlibat sama dalam memberi sumbangan kepada pembangunan masyarakat yang holistik melalui konsep Malaysia Madani. Semua pihak katanya perlu berganding bahu menghindarkan diri dari konflik untuk mengekalkan perpaduan, kestabilan, keamanan dan keharmonian hidup. Hari pertama, Convocation UMS menyaksikan 248 graduan menerima ijazah Dr. Falsafah dan ijazah Sarjana. Terus disampaikan anugerah Profesor Emeritus kepada tiga penerima iaitu bekas Naib Chancellor UMS, Brigadier General Bersara Profesor Datuk Seri Panglima Dr. Kamaru Zaman Ampon, Profesor Emeritus Dr. Osman Ali dan Profesor Dr. Salim Mustafa. 4,236 graduan akan menerima scroll masing-masing dalam majlis convocation UMS yang berlangsung selama tiga hari. Serafiat dan RTM akan terus menjalin kerjasama dalam memberi maklumat perkhidmatan kesihatan kepada rakyat. Ketua Pegawai Eksekutif Sedafiat Sendirian Berhad, Datu Awang Buhtamam Awang Mahmud berkata, sebagai sebuah organisasi yang menyediakan perkhidmatan di hospital di negeri ini, Sedafiat turut bergiat aktif membantu masyarakat melalui tanggungjawab sosial korporat. Justru beliau menzahirkan penghargaan kepada RTM yang terus komited menyampaikan berita dan maklumat terkini berkaitan program kemasyarakatan Sedafiat. Perlawanan persahabatan ini merupakan satu usaha kita pertama untuk mem untuk mengeratkan lagi tali silaturahim di antara kedua organisasi ini dan ini adalah juga merupakan langkah ataupun hubungan strategik yang dilakukan oleh syarikat adalah menjalinkan rangkaian yang lebih luas pertama di dalam memaklumkan rakyat tentang relevan perihatan kesihatan kepada rakyat Datuk Awang Buh Tamam ditemui semasa program perlawanan persahabatan sukan bowling Sedafiat bersama media RTM Sabah di Kota Kinabalu. 72 pemain dari Sedafiat dan RTM menjayakan program bowling kali ini. Baik, sekian perkongsian dari negeri di bawah bayu. Terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara bersama berita wilayah. Dari sungai hingga ke segara Palestin pasti merdeka. Kembali bersama dia di Angkasa Puri baik terima kasih Rita langsung dari Sabah